Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi bersama saya Ustazah Nur Kamaria binti Murni daripada Al-Muyassar Group Pakar Pembelajaran Al-Quran bagi Dewasa. Ingin mengaji, ingat AMG. Sebelum saya share benda ni, saya akan share satu perkara yang saya mohon doa daripada kita semua. Semoga Allah Ta'ala makbulkan impian saya yang satu ni, insya-Allah. Saya dari dulu, saya dah tahu apa potensi saya. Okey, saya dah tahu apa potensi saya dah tahu apa saya punya kelebihan. Sampailah bila saya masuk ke sekolah Arab, form 2 masa tu kalau saya tak silap, saya mengikuti syarahan. Dan saya realise potensi saya sangat-sangat enjoy pelajaran tafsir. Dan saya juga suka macam kalau tanya cakap, suka yang berbaur motivasi, muhasabah diri, tazkirah, motivasi. Jadi impian saya satu hari, semoga Allah Ta'ala makbulkan dalam tempoh 5 ke 10 tahunan ni, saya akan menjadi saya bukan cakap saya berhenti Al-Muyassar, bukan. Maksud saya tu adalah saya tetap menjadi guru Al-Quran, tapi impian saya satu hari nanti adalah saya akan mahu menjadi pakar dalam bidang tafsir dan pakar motivasi. Tapi yang motivasinya tu berkait dengan tafsir. Bukannya motivasi yang psikologi, atau boleh juga, tapi psikologi kan lebih kepada barat. Tapi ani yang pakar motivasi yang berpandukan ayat suci Al-Quran. Artinya daripada tafsir lah. Jadi itu salah satu impian saya, dream saya dan doa saya juga. Jadi mohon doanya, bis kita adalah orang-orang yang soleh-solehah, yang para pencari ilmu. Jadi insya-Allah Allah Taala akan makbulkan doa-doa bis kita, insya-Allah. Jadi sebab apa? Kalau kalau kita ni, macam saya cakap, berimpian ni ia free. Okey, ia berimpian ni ia free. Jadi jadi salah satu impian saya untuk jadi motivator tapi dalam bidang Al-Quran. Motivator bidang Al-Quran. Brunei belum ada lagi. InsyaAllah kalau Allah Ta'ala perkenankan akan jadi yang nombor 1 di Brunei, insyaAllah. Tapi saya bukan mencari yang nombor 1, tapi saya mahu adalah mudah-mudahan lebih ramai orang lagi diberikan taufik dan hidayahnya kepada Allah Ta'ala, supaya sama-sama kita ni mendalami dunia Al-Quran ini, insyaAllah. Okey, jadi saya akan masuk kepada ayat yang ketiga surah Al-Kafirun. Sila buka surah Al-Kafirun yang di sini ya. Muka surah 603, surah yang ke-109. Surah yang ke-109. Saya masuk ayat yang ketiga. Jadi sila buka Al-Quran bis kita. Minta maaf, ada bunyi kucing. Saya tak tahu macam mana akan mendiamkan. Maybe masa ni musim-musim kahwin kali. Sebab tu bising sikit. Okey, saya masuk. Astagfirullahalazim. Okey, saya masuk. Ayat yang ketiga, 3 kali saya baca. Kemudian saya akan masuk kepada sebutan huruf dan terjemahan. Terjemahan, sebutan huruf dan ia punya tajwid, insya-Allah. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat yang ketiga, wala antum abiduna ma a'bud. Ayat yang ketiga, wala antum abiduna ma a'bud. Ayat yang ketiga, wala antum abiduna ma a'bud. Okey. Yang bermaksud ayat yang ketiga, dan kamu bukan penyembah Tuhan yang aku sembah. Kamu bukan penyembah Tuhan yang aku sembah. Okey. Minta maaf semua. Jadi itu ayat maksud terjemahan, bukan tafsirnya, terjemahan. Minta maaf. Saya semua. Okey, jadi saya masuk kepada sebutan hurufnya dulu. Wala, dan semasa saya membetulkan sebutan huruf, saya minta kepada bis kita untuk memerhatikan pergerakan bibir saya. Okey, pergerakan bibir saya supaya senang untuk kita ni praktikkan selajur. Okey, sekarang ni saya suka praktikal selajur. Saya nemu teori saja. Kalau boleh terus praktikal. Wala. Okey, la, kadar harakatnya 4 atau 5. Sekarang saya explain. Antum, bukan saya bukan berhasil. Okey, minta maaf. ولا
a'bud. Wala antum abiduna ma a'bud. A'bud. Masya Allah. Buddha tu mesti ada qalqalah, okey? Saya explain tajwidnya. Minta maaf. Subhanallah. Wala la, panjangnya 4 atau 5 harakat. Jika ia bersambung, hukumnya adalah mad jaiz munfasil. Okey, mad jaiz munfasil. Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kemudian antum, ramai orang cakap, ustazah, macam mana kan dapatkan hukum? Ni hukumnya ikhfa haqiqi. Okey, ikhfa haqiqi. Kita bayangkan ni gigi atas, ni gigi bawah. Ni gigi atas, ni gigi bawah. Jadi lidah kita ni tu berada di tengah-tengah, bukan jadi atas, bukan jadi bawah, di tengah-tengah. Wala ya bukannya an, bukannya hendaknya okey, jadi mesti dijelaskan, dibunyikannya nunnya bukan bunyi zahir, bukan bunyi yang jelas, bukan bunyi yang terang, bunyinya macam tersembunyi. Antum itu hukumnya ikhfa haqiqi. Tum adalah izhar syafawi. Izhar syafawi iaitu mim sukun, mim mati berjumpa dengan huruf ain. Mim mati ya, mim baris mati berjumpa dengan huruf ain. Seperti baca tum, dia bukan dibaca tum. Yang dia dibaca macam tu. Jadinya tum. Antum abidu. Adalah mad asli, kadar bacaannya 2 harakat. Kemudian biduna. Kalau baris depan, muncungkan mulut kita ni. Du adalah mad asli juga, kadar bacaannya 2 harakat. Kemudian nama, kalau kita lihat ada huruf, ada kalimahnya, ada ada baris panjang di sana, ada mat panjang, baris panjang, ada mat panjang, tanda mat panjang, dan bacaannya adalah mat jaiz munfasil. Mat jaiz munfasil. Saya kan tersebut mat ma'arid disukun. Mat jaiz munfasil. Macam biasa kalau mat jaiz munfasil, kalau ia disambung 4 atau 5. Okey, 4 atau 5. Kalau berhenti, ia 2 harakat saja. Ada beza. Kemudian okey, a'bud. Buda tu adalah qalqalah kubra. Qalqalah kubra. Bud. A'bud. Mesti ada qalqalah. Jangan a'bud. Jangan bud. Kalau bud, ia boleh jadi macam bunyi tak. Okey, a'bud. Kalau dal, ia mesti bunyi qalqalah. Mesti ada qalqalah kalau kita ni bariskan yang mati. Okey, a'bud. Sekali lagi, wala, la adalah mad jaiz munfasil. Adalah ikhfa haqiqi. Tum adalah izhar syafawi. Kemudian adalah mad asli. Biduna, duna mad asli. Ma yang panjang iaitu hukumnya macam apa? Mad jaiz munfasil. Dan yang terakhir Buda. Buda tu adalah qalqalah kubra. Puan Sarah Azra, terima kasih sebab join saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Okey. Jadi apa tafsirannya? Saya kalau bab tafsir memang saya minat berhabis. Okey. Tafsir surah Al-Kafirun yang bagi tahu, kalau kita ni ingat kan, saya mesti ulang balik supaya ada kesinambungan ceritanya. Okey. Kan ayat yang pertama Allah Taala menyuruh Rasulullah ni bercakap kepada orang-orang kafir, katanya, "Qul ya ayyuhal kafirun." Wahai orang-orang yang kafir. Wahai orang-orang kafir. Kita ni tahu definisi kafir, iaitu menutup hatinya daripada menutup hatinya, belum mahu menerima hidayah daripada Allah Taala. Hidayah ni semua orang Islam, semua orang dapat hidayah. Bukan semua orang Islam, semua orang dapat hidayah. Bezanya saja orang Islam, orang beriman kepada Allah Taala, ia menerima hidayah tu. Tapi kalau orang kafir, ia menutup hatinya, tidak mahu menerima hidayah. Kafara artinya menutup,
kafir menutup hatinya. Artinya belum mau menerima hidayah daripada Allah Ta'ala. Okay? Kalau taufik, ia adalah action, tindakan kita ni daripada hidayah. Sebagai contoh, Allah Ta'ala kadang-kadang terasa sayu. Macam ada orang mengaji, kadang-kadang Allah Ta'ala bagi kita ni nampakkan video-video. Tadi scroll internet ke IG ke Facebook, nampak ada video-video yang berkaitan orang menghafal Quran, orang baca Al-Quran, anaknya hafal 30 juzuk, sujud syukur, mamanya menangis sebab anaknya lagi takut kehilangan hafalan. Dan tu anak yang ia buta, ia dapat melihat tapi ia boleh hafal Al-Quran. Orang yang indah sempurna perbuatan anggota badannya tapi mampu untuk ke masjid solat berjemaah. Jadi macam itulah. Kadang-kadang itu namanya cara Allah Ta'ala bagi hidayah. Macam itu. Itu cara Allah Ta'ala bagi hidayah arah kita ni sebenarnya. Macam di dekatnya, Allah Ta'ala tiupkan, bisikkan sudah sebenarnya. Tapi bila kita ni start berfikir, okey, aku mesti berubah. Okey, aku mesti start buat ni. Okey, aku mesti start mengaji. Okey, aku mesti start perbaiki diriku. Okey, aku mesti start bersedekah. Okey, aku mesti... Bila kita sudah start macam itu tandanya taufik Allah telah sampai kepada kita ni. Okey. Itu tandanya taufik Allah Ta'ala telah sampai kepada kita ni. Sebab taufik bukan semua orang yang Allah Ta'ala bagi. Orang-orang terpilih sahaja yang dibagi oleh Allah Ta'ala. Hidayah semua orang dapat. Tapi taufik belum tentu kita ni dapat. Macam itu. Okey, belum tentu. Bukan semua orang diberikan taufik oleh Allah Ta'ala. Okey. Jadi mudah-mudahan kita tergolong orang-orang yang ataupun golongan-golongan yang golongan-golongan pilihan Allah Ta'ala yang diberikan taufik oleh Allah Ta'ala, insya-Allah. Sebab taufik ni yang mahal. Okey, sangat-sangat mahal. Sebab apa? Ia hadiah daripada Allah Ta'ala sebenarnya. Patut macam tu. Nikmat, rezeki daripada Allah Ta'ala. Okey. Jadi kalau tadi katanya ayat yang pertama tu nya, wahai orang-orang kafir, katanya qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Aku tidak akan menyembah apa yang kamu sembah. Nabi Muhammad cakap, aku tidak akan menyembah apa yang kamu sembah. Artinya apa yang orang kafir ni sembah, berhala-berhala yang selain daripada Allah Ta'ala. Artinya menyekutukan Allah Ta'ala, na'udzubillah min zalik. Yang penting ia menyembah selain daripada Allah Ta'ala. Tu. Jadi ayat ketiganya ia bersambung, dan kamu bukan menyembah Tuhan yang aku sembah. Artinya kalau bercakap macam membagi tahu kepada orang-orang kafir, orang-orang kafir itu ia akan menyembah Tuhan yang Nabi Muhammad yang disembah ataupun Rasulullah sembah, iaitu Allah Ta'ala sebenarnya. Okey. Artinya memang sudah Allah Ta'ala tahu, memang sudah Rasulullah tahu, orang kafir ni ia akan menyembah Allah Ta'ala. Sebab apa? Tadi kafir ia menutup rapat hatinya, ia belum mau kalau tadi cakap belum terbuka hatinya untuk menerima hidayah daripada Allah Ta'ala. Okey. Ayat ini menunjukkan bahawa orang-orang kafir itu tidak akan menyembah Tuhan yang disembah Rasulullah pada masa ni dan masa akan datang. Sebab tu kalau kita ni lihat, macam saya cakap, ini bukan saya menuduh sesiapa-siapa bercakap pasal apa-apa, bukan. Sebab tu kita ni lihat masih banyak lagi orang yang belum convert ke Islam. Masih ramai. Okey, saya cakap masih ramai. Macam cakap saya, kalau kita ni semua orang yang Islam perbaik pun mengamalkan satu-satunya rujukan di dalam Al-Quran, orang yang non-Muslim ni ia akan nampak macam masya-Allah, orang beragama Islam ni kepribadiannya sama macam akhlak Al-Quran, macam tu. Jadi dah mustahil dia pun kan mau join. Kadang-kadang masalah orang kita ni adalah kita ni belajar Quran, kita ni belajar ni, tapi masalahnya kita ni belajar Quran, kita ni belajar agama, tapi masalahnya kadang-kadang ada yang ulahnya yang menggambarkan pelajaran Al-Quran dan menggambarkan pelajaran agama yang dipelajari, macam itulah. Jadi di mana silapnya? Itulah na'udzubillah min zalik. Sebab of course kita ni bukan manusia yang maksum, kita ni bukan yang sempurna. Tetap kita ni buat kesilapan, tapi jangan kita ni sentiasa berada dalam kelalaian ini sebenarnya. Okey. Jadi meskipun nanti penduduk Mekah berbondong-bondong masuk Islam, namun orang-orang yang mendatangi Rasulullah untuk mengajak menyembah Tuhan mereka, semuanya tidak akan masuk Islam, bahkan mati terbunuh dalam keadaan kafir. Okey. Ibnu Katsir, tafsir Ibnu Katsir bercakap, menjelaskan ma'abud itu bermaksud Allah Ta'ala semata-mata. Kan tadi kan, kamu bukan penyembah Tuhan yang aku sembah. Ma'abud,
Tuhan yang aku sembah, yang bermaksud kepada dialog itu maksudnya Nabi Muhammad yang berdialog kepada orang kafir. Kamu akan menyembah Tuhan yang aku sembah. Siapa Tuhan yang aku sembah tu? Allah Subhanahu wa taala. Itu maksudnya. Allah Azza wa Jalla. Okey, Allah Taala sahaja. Artinya Rasulullah hatta sampai kita ni pun kita ni akan apa kata yang cakap, kita ni akan menyembah Tuhan yang satu. Okey, tidak akan ada Tuhan, tidak akan ada dua, Tuhan tidak akan ada double, Tuhan tidak akan ada anak, tidak akan berkahwin, tidak akan ada isteri, apa semua benda. Okey, jadi berpegang teguhlah kepada agama kita ni. Macam mana cara kita ni kan berpegang teguh? Macam biasalah dugaan banyak kan apa. Macam saya cakap, cari Allah Ta'ala dulu. Macam mana cari Allah Ta'ala? Melalui Al-Quran. Sebab Al-Quran, ia akan pernah menipu. Al-Quran ni semuanya firman Allah Ta'ala. Semuanya ayat cinta Allah Ta'ala. Semuanya kalam, firman. Macam saya cakap, firman Allah Ta'ala. Jadi kan mau kenal Allah Ta'ala tu macam mana? Baca dulu ceritanya, cakap-cakapnya, apa yang Allah Ta'ala firmankan, apa yang Allah Ta'ala wahyukan kepada Rasulullah. Sebenarnya kan dekat dengan Allah Ta'ala ni senang, sangat-sangat senang. Baca Al-Quran. Once kita ni baca Al-Quran, baru kita ni tahu Allah Ta'ala tu macam mana. Dan Alhamdulillah, sebab tu saya, macam saya cakap, dulu saya fikir sekolah Arab, saya masuk sekolah Arab, saya menghafal saya. Sebab apa? Saya kan memubut grade kan masa tu. Saya fikir menghafal untuk dapat markah saja apa. Tapi bila saya masuk Al-Muyassar Group, saya rasa ada satu kelainan, saya rasa ada satu keajaiban yang berlaku pada diri saya. Sebab saya rasa macam ada satu magnet yang menarik. Macam kalau istilah tadi, macam Allah Ta'ala tu memujuk hati saya, selamat datang ke dunia Al-Quran. Macam itu istilahnya. Allah Ta'ala membagi saya surat undangan untuk saya masuk ke dalam dunia Al-Quran ni. Sebab tu, kalau dulu saya memang dah tahu ni, tafsir ni apa. Sebab apa? Otak masa tu berfikir untuk menghafal saja. Otak masa zaman muda lah, masa zaman belajar uni, zaman belajar form 6, form menengah rendah atau macam itulah. Jadi, tapi bila sudah bekerja, Alhamdulillah, Allah Ta'ala bagi saya kelapangan dan Allah Ta'ala bagi saya kefahaman, dan mampu untuk dapat faham dan dapat menjelaskan, deliver pelajaran ataupun pelajaran tafsir, kefahaman tafsir ni, insyaAllah mudah-mudahan Allah Ta'ala redai dengan cara yang saya buat ni. Sebab apa? Of course, kita ni kan buat kelas offline. Macam apa? Kita ni kan buat kelas offline memang masa tu singkat, tapi Alhamdulillah platform teknologi yang digunakan, dan ni saya sangat-sangat bersyukur. Saya anggap ni kelas saya lah. Okay? Saya anggap ni kelas saya. Jadi macam saya cakap, kita ni kan cari Allah Ta'ala, kenal dia siapa, bacalah Al-Quran ni. Sebenarnya Al-Quran surat cinta kepada umatnya. Betul, ini surat cinta Allah Ta'ala kepada umat Nabi Muhammad SAW. Kita ni special sebenarnya, sangat-sangat special. Memang Allah Ta'ala, saya ingat Ustaz Abdul Samad cerita, ia berceramah masa 29 bulan 1 di Masjid Zainab. Alhamdulillah saya sempat sembahyang subuh di Masjid Zainab. Katanya umat Nabi Muhammad tadinya memang ia dikonform, memang dijanjikan. Terima kasih Ustaz Azhar. Dijanjikan untuk masuk ke syurga. Okey, sekali lagi saya cakap umat Nabi Muhammad dijanjikan oleh Allah Ta'ala dibagi ganjaran, ataupun memang Allah Ta'ala bagi tahu umat Nabi Muhammad ni umat yang special, ia akan masuk ke syurga. Okey, bezanya saja adalah kita ni kan mau masuk syurga tanpa kita ni singgah ke neraka dulu. Itu bezanya. Okey, sebab kan kalau nabi-nabi dulu kan, kalau tadi hidup zaman nabi-nabi dulu, belum tentu kita ni orang yang, belum tentu kita ni umat yang dapat masuk ke syurga terus. Tapi kita ni special. Kenapa kita ni yang special ni kita ni nak manfaatkan? Kenapa kita ni special ni, kita ni indah manfaatkan? Kan kita ni tahu umur umat Nabi Muhammad adalah paling pendek. Umur yang paling pendek. Kalau dulu ada sampai 900, ada yang 300, ada yang 600. Saya ingat saya dengar satu ceramah Ustaz Anan Nataki ataupun Ustaz Anan Nataki. Ceramahnya katanya ada seorang ibu aninya, sebelum saya tutup ada seorang ibu ani katanya ia meninggal anaknya. Kita tahu anaknya meninggal umur berapa? Umur 300 tahun. Umur 300 tahun. Bayangkan anaknya meninggal umur 300 tahun. Okey. Jadi bila mengadulah, sedih ya Allah, aku sedih katanya sebab apa, kira time tu belum lagi umat Nabi Muhammad lah, belum lagi sampai ke zaman Rasulullah. Saya ingat zaman Nabi apa, tapi yang saya tahu anaknya tu meninggal masa umur 300 tahun. Sekali katanya, kata sahabat aninya ataupun kata Nabi aninya, kau taunya sepatutnya kau bersyukur banyak. Sebab apa? Anakmu aninya
kau dapat berjumpa anakmu dalam tempoh 300 tahun. 300 tahun lah umur anak. Umur 300 tahun. Akan datang nantinya suatu umatnya yang umurnya lebih pendeknya. Lebih pendek daripada 100 tahun katanya. Sekali kata yang mama anaknya meninggal ni katanya, kalau akunya hidup di zaman umat aku katanya, artinya umat Nabi Muhammad ni, aku kan pakai sisa umurku nya, contohnya 100 tahun. Masa ni pun tadi payah kan jumpa orang yang umur 200 tahun. Memang payah, paling-paling pun 110, 120 paling-paling lah. Maybe ada lebih tapi saya dah tahu. Yang saya tahu paling-paling pun 111 ataupun nyanyuk dia lagi apa namanya, dia lagi kenal orang, apa namanya, kena uruskan sudah macam itulah. Okey, jadi apa namanya ni yang kita ni dapat beritahu tadi, katanya kalau aku katanya hidup di zaman umat atau katanya nabi atau katanya, kalau aku hidup di zaman umat atau katanya, aku akan pakainya sisa umur aku tu katanya, contohnya 64 tahun atunya, untuk aku akan sujud saja kepada Allah Taala. Orang zaman dulu, zaman Nabi dulu lagi boleh berfikir, ia akan manfaatkan seumur hidupnya tu apa namanya, daripada ialah bukan daripada lahir, of course diberi didikan oleh indungnya dulu, sampailah ia akhir ujung hayatnya tu, ia akan manfaatkan dengan sebaik-baiknya untuk mendekatkan diri kepada Allah Taala. Orang zaman dulu beratus-ratus tahun, beratus-ratus tahun hidup, umurnya beratus-ratus tahun, tapi masih lagi durang apa namanya ni, durang punya, kalau saya cakap ibadah tu kalah macam durang yang 300, ada yang umur beratus-ratus tahun, belum tentu kena janjikan pahala, belum tentu kena janjikan syurga. Tapi kita ni umat yang umurnya pendek, tapi Allah Taala janjikan syurga. Nampak keindah kasihnya Allah Taala tu, nampak keindah tingginya kasih sayang Allah Taala kepada kita ni umat Nabi Muhammad ni sebenarnya. Jadi kenapa kita ni sia-siakan umur yang ada ni? Manfaatkan umur-umur kita ni jadi raih. Sebab tu saya cakap 2020 ni bukan, jangan jadikan ia tahun yang biasa-biasa saja. Jadikan ia tahun yang luar biasa untuk kita ni lebih kenal pencipta kita ni dan dekatkan diri kita ni, dan buatkan diri kita ni jatuh cinta berkali-kali kepada pencipta kita ni. Jatuh cinta arah pasangan boleh berkali-kali, jatuh cinta arah pelajar boleh berkali-kali, jatuh cinta arah anak, arah keluarga, arah kawan-kawan boleh berkali-kali. Tapi kenapa anda kepada Allah Taala yang menciptakan kita ni, yang membagikan kita ni kasih sayang, yang mewujudkan nikmat rezeki kasih sayang itu sebenarnya. Okey, saya bercakap surah Kafirun. Kenapa saya cakap pasal ni? Okey, Masya Allah. Jadi Puan Asrinah Abu Nifah, subhanallah, betul saya cakap, betul, maksud saya bukan saya cakap betul, yang saya cakap adalah betul apa yang saya ceritakan ni. Alhamdulillah, sebab tu saya sangat-sangat enjoy bila mendengar ceramah ataupun apa. Cuma macam saya cakap, saya ni jenis orang yang lemah dari segi menghafal. Sebab apa, dulu mindset saya kalau saya hafal untuk saya grab saja. Macam itu jadi sesalan saya lah sebab masa ni. Jadi sebab tu saya mohon maaf kalau sekiranya sebab tu saya mesti ada rujukan kalau dari segi hafalan. Okey, tapi kalau dari segi tafsir apa, saya boleh baca dan saya boleh deliver benda tu. Okey, jadi saya mohon maaf kalau sekiranya macam contoh tadi saya ceritakan umat Nabi apa, saya mohon maaf kalau sekiranya. Yang penting saya tahu ia ceramah Ustaz Hanan At-Taki sebenarnya. Itu kalau sekiranya Allah Taala bagi ke lapangan, kalau saya dengar lagi sekali ceramah tu, saya akan take note zaman Nabi apa sebenarnya. Okey. Alhamdulillah, bapakku 3 tahun kan 100 tahun. Masya Allah, masih driving dan masih berkebun. Syukur alhamdulillah. Subhanallah, Masya Allah. Mesti diminta tu apa petuanya sebenarnya. Okey. Saya beritahu kita, ada salah seorang pelajar saya, masa ni ia mengikuti lagi pembelajaran sebab ia ada kesibukannya. Umurnya 70 tahun ni, maybe 73 atau 74 lah. Tapi ia driver yang dah pakai kacamata. Ia baca Al-Quran, ia dah pandai pakai kacamata. Ia dah pakai kacamata. Lepas satu ia dah pakai kacamata. Lepas satu ia apa namanya ni? Ia dah pakai kacamata, and then ia boleh membaca Al-Quran tu berlagu, bermuratal. Jadi saya cakap, Masya Allah, macam apa rahsianya? Jadi saya beritahu kita, orang yang daripada zaman mudanya ia dekat dengan Al-Quran, macam cakap saya, ia payahkan nyanyuk, ia payahkan lali, ia lupa tu atau memang sifat manusia. Tapi maksud saya tu, kalau tadi cakap, sebab ia sentiasa cakap dengan Al-Quran, ia sentiasa isi harinya, masa lapangnya dengan Al-Quran. Sebab tu Allah Ta'ala pelihara lidahnya. Allah Ta'ala pelihara lidahnya. Allah Ta'ala pelihara mindanya daripada lupa. Allah Ta'ala pelihara hatinya. Masya Allah. Jadi mudah-mudahan tadi tergolong dalam generasi Al-Quran yang unggul yang Allah Ta'ala sebutkan dalam surah Al-Jumu'ah ayat yang kedua, insya-Allah. Okey. Jadi terima kasih bersiaran, join temani saya bersiaran secara langsung di Facebook group ini, Facebook live saya di Facebook group. Ini Hijrahku Mengubah Hidup dengan Al-Quran. Jadi insya-Allah di lain kesempatan esok, cuma ni saya begitu bis kita esok
saya ada program. Jadi saya mohon maaf kalau sekiranya saya terlambat membuat ataupun saya terawal membuat. Esok saya akan update bila ataupun pukul berapa, sebab saya ada program sampai pukul 9.15. Jadi saya takut kalau banyak-banyak barang dia apa, ia makin akhir. Kalau apa kemungkinan yang dapat, maybe saya akan awalkan sedikit live saya, maybe sebelah patang sebelum maghrib ataupun selepas maghrib, macam itulah. Jadi ada saya update nanti. Yang penting insyaAllah saya minta request ada Syazan untuk buatkan postingnya saya live jam berapa untuk esok saja, okay? Sebab saya nak mahu kesian kalau apa namanya, ada orang yang kerja hari Sabtu kan, kesian kan kalau sekiranya saya buat live sampai pukul 10, kesian batah orang anu. Okay, jadi insyaAllah kita ni berjumpa di live esok dengan sambungan ayat yang keempat. Nanti saya akan beritahu Arabis kita apa beza ayat yang ketiga dan ayat yang kelima. Sebab kelima ni ayatnya sama, wala antum aabiduna ma a'bud. Ayat yang ketiga dengan ayat yang kelima. Tapi apa beza ayat yang ketiga dengan ayat yang kelima? Kenapa Allah Taala repeat ayat ini 2 kali dalam surah Al-Kafirun, iaitu ayat yang ketiga dan ayat yang kelima? Nanti saya ceritakan. Nah, tunggu sampai ayat yang kelima. Okey, esok saya sambung ayat yang keempat. InsyaAllah hari Sabtu kalau ada apa-apa halangan, saya akan sambung ayat yang kelima insyaAllah. Okey. Puan Sarah Azra, Allah sayang ke umatnya. Betul. Amin, kata Puan Asrina. Puan Aziz, Masya Allah. Puan Azini HB, insyaAllah. Saya belum ada kesempatan untuk berkenalan dengan bis kita semua yang ada. Saya kenal beberapa saja. Tapi saya ucapkan terima kasih dan jazakumullah khairan kathiran. Saya mendoakan tahun ini, saya punya prinsip adalah bila orang doakan kita ni, saya cakap semoga Allah Taala makbulkan doa-doa bis kita ataupun doa-doa puan, dan semoga Allah Taala merahmati dan memandang bis kita dengan rahmat dan cinta serta kasih sayangnya kepada bis kita semua insya-Allah. Ya Allah, kenapa ya ni? Aku perhatikan bapakku selalu berzikir sebelum tidur. Breakfast pasti ada telur dan madu. Masya Allah. Telur dan madu memang makanan sunnah. Yang saya tahu madu. Madu adalah makanan sunnah. Dan insyaAllah kalau nanti saya PM tepi Puan Sarah Azra, madu jenis apa yang ia pakai. Sebab kadang-kadang kita ni ada madu yang bercampur, ada madu yang original. Contohlah nanti saya DM Puan Sarah Azra untuk tahu madu yang jenis macam mana. Puan Serina yang dah sabar, Masya Allah. Saya pun dah sabar. Okay? Saya pun excited sebenarnya, insyaAllah. Okay, jadi terima kasih sebab menemani siaran langsung saya di Facebook grup ni. Mudah-mudahan Allah Taala panjangkan umur kita ni dan kita ni berjumpa di next live seterusnya. Dan saya perhatikan, Alhamdulillah, saya punya viewers yang makin lama ada 7 orang. Jadi ya Allah, saya mendoakan 7 orang yang istiqomah melihat ni adalah orang-orang yang istiqomah dan berkualiti. Berkualiti, dan insyaAllah generasi Al-Quran yang unggul. Di Emmy jual sis madu apa? Wah, Masya Allah. Si Puan Sarah Azra, ramai sudah orang kan mau tahu madu apa tu. Okay, insyaAllah. Suryani Hasan, Masya Allah. Amin ya Allah ya mujib. Terima kasih Puan Suryani. Okey, Masya Allah, jazakumullah khairan kathiran. Okey, jadi saya tutup live ni. InsyaAllah tadi jumpa esok. Saya akan buat posting, tapi memang saya beritahu awal-awal saya akan buat selepas pukul 9. InsyaAllah saya akan awalkan sedikit live saya. Okey, jadi ingin mengaji, ingat AMG. Saya Ustazah Nur Kamaria binti Morni daripada Al-Muyassar Group, pakar pembelajaran Al-Quran bagi dewasa. Saya tutup live. Kita ni berjumpa di live esok insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.